Waalaikumsalam. Okey, Assalam. sihat ah? Alhamdulillah sehat. Assalam sehat. Alhamdulillah sihat. Ada Alhamdulillah. sedikit ngalih lah saja. Biasa. Saja, Biasa saja. tugasan harian. Betul, lurus. Sebagai bapa lagi. Betul. Tapi menangkan orang belum kenal abang. Okey. Jadi coba abang. Okey. Bagi- Assalamualaikum semua. Nama penuh Muhammad Sopri Bolhan. Tapi kalau di rumah atau sahabat-sahabat daerah dekat panggil Awi. Tapi jangan silap, bukan Dato' Awi. Dato' Awi penyanyi Wings. Ini orang besar saja jadi namanya Awi. Cuma itu saja. Kalau yang penyanyi Wings, Dato' Awi. Kalau ini Awi. Mesti ada singit sikit. InsyaAllah kalau panggilnya tu kenal tu. InsyaAllah. Tanda-tanda. Senang orang ingat. Sana orang ingat. Kalau orang kita, Dato' Awi, orang tahu penyanyi Wings. Kalau orang cakap Awi, iya tadi yang podcast sama Asran ni. Ingat tu. Aduh. Itu baru intro tuh bang. Baru intro? Mantap intro tuh. InsyaAllah. Jadinya kalau mau tahu or sambung lagi cerita seterusnya dari Bang Awi, begitu sajalah. Oke. Tapi since hari ini kita nih macam adalah cerita sedikit tentang komunikasi lah. Gitu. Okay. So mau juga tahu kan sebagai indong, sebagai bapak, Okay. macam abang pun sendiri sebagai bapak juga. Oke lah. Kalau tadi kan mulakan kan, apa perasaannya kan bang sebagai bapak? Gitu. Okey lah. Apa yang abang kongsikan ni, Oke. pengalaman secara ikhlas lah. Macam Asran sendiri, abang pun pernah melalui peringkat umur daripada kanak-kanak, dewasa sikit. Bila sudah sunat tu, anggap diri tu sudah dewasa lah kononnya. Sudah tu meningkat besar lagi, menyelami macam-macam dunia. Fasa demi fasa tani, umur tani bertingkat dengan peranan kita ni sebagai seorang lelaki. Jadi bila sudah tiba satu masanya, bila tani merasakan tani sudah bersedia untuk memegang gelaran sebagai seorang suami, yang mana bila sudah jadi suami itu berarti tani sudah bersedia untuk memegang tanggungjawab yang akan dimandatkan kepada kita ni. Serius sikit dah tu. Oh, begitu. Jadi apabila tani kan kahwin, orang pertama yang tadi tanya adalah mama kata ni. Oke. Lepas satu bapa. Lepas satu bapa akan tanya balik, kau sudah bersediakah? Kau sudah bersedia untuk menjadi pelindung kepada seorang lagi insan yang sudah dipertaruhkan nyawanya untuk kau. Diberi kepercayaan daripada bakal mertuamu untuk kau. Nah, abang kita, insyaAllah, Alhamdulillah, aku sudah bersedia Pak. Kedua, sudah bersediakah kau untuk menjadi seorang ayah satu hari nanti? Itulah cabarannya. Jadi abang rasa kalau abang sudah bersedia, abang jawab dengan bapa, bersedia sudah ku Pak. Jadi setelah berbincang, forward sikit cerita tu, menjelanglah tibanya hari yang dijanjikan. Jadi Raja Sehari. Okey, kita ni forward lagi sikit. Oke, buat lagi. Setelah mengetahui berita baik, katalah Asran balik ke Raja ngalih. Kan di saat Asran sedang bekerja, tujuan Asran bekerja tu adalah untuk mencari sesuap nasi bagi keluarga Asran sendiri. Kalau dulu pengorbanan Asran tu untuk mama bapa. Sekarang sudah ada tambah satu lagi tubuh badan yang perlu dijaga. Asran sendiri dan isteri. Ngalih balik ke rumah, isteri memanglah rindukan suami kan. Mana abang Asran ku ni belum balik ni. Kalau balik ngalih ni kisan. Sediakan kopi kah. Apa sudah balik, salam. Tanya, bang silakan duduk bang. Aku tahu kita ngalih. Jadi Asran mu senang hati. Ngalih pun lupa. Bila lah nampak bini kan, happy kan. Sudah tahu bertambah happy lagi apabila si isteri katalah pegang tangan bang. Aku ada berita baik bang. Apa tu lainnya? Tani sudah kerja aku berbadan duanya. Apa perasaan Asran mendengar berita tu? Kalau di tempat abang dulu rasanya macam bumi abang jejak tu macam dah wujud. Itulah pendapat abang lah. Okay. Mungkin orang memikirkan kartun kali Syawi ni nya. Abang Awi tu. Kalau mungkin orang cakap imaginasi kali, animasi kali ceritanya ni. Tak, itu adalah perasaan seorang-seorang. Kadang-kadang ada orang macam belum bersedia untuk menimang anak. Mungkin akan menjadi satu episod baru dalam otaknya. Akan mikir apakah Indah membebankankah? Rasanya macam belum sedia, aku ni akan menjadi bapa. Itu bagi yang belum sedia. Bagi yang sedia macam Asran memang happy kan dok? Alhamdulillah. Pak anak. Berita baik itu menghilangkan terus rasa penat dalam Asran tu tadi. Hilang. Jadi bila rasa happy macam tu, senang hati.
Pertama sekali asran buat apa? Kalau abang memang bersyukur pada hadirat kepada Allah lah. Sebab telah mengurniakan isteri. Kedua, Tuhan bagi peluang bahawa akan menjadi seorang ayah. Jadi selepas mendengar berita baik itu, motivasi dalam diri sendiri akan mengembang. Macam mana selesai waktu malam kan tidur, selepas tidur, lepas apa ini, otak ni akan tidur terus, otak tani bekerja. Esok adalah hari baru. Di mana aku harus meningkatkan produktiviti dalam diri sendiri. Kalau dulu aku A, sekarang aku tambah B lagi. Sebab ada isteri. Akan datang aku ada C. Itu akan membangkitkan semangat asran dalam memperbaiki lagi langkah-langkah yang sebelum ini. Kalau sebelum ini, kalau orang berlari kan, ia ada pacing macam ni. Sudah ada isteri macam ni. Bila akan ada anak macam ni lagi. Berbalik lagi pada soalan asran tadi, apa perasaannya bila menjadi seorang ayah? Perasaan abang sangat-sangat bergembira. Ibarat macam tani berusaha selama ni untuk mencari sesuap nasi kah, berkorban untuk mencari rezeki demi meneruskan langkah ke hadapan. Ibarat atu macam bulan macam apa sudah jatuh di apa? Di tangan. Macam bulan jatuh ke pangkuan. Lurus kan? Lurus ha? Barangkali. Kalau anda lurus dan yang berpembaris dan luruskan. InsyaAllah. Cuma bukan lah. Okey. Berbalik macam itulah. Macam asran lah. Soalan abang balik lah. Apa perasaan asran bila sudah tahu bahawa asran akan jadi ayah? Masa mula-mula tu lah. Satu, confirm, yes, macam rasa gembira lah. Gembira kan? Kerja apa. Tapi dalam masa yang sama, ada rasa macam gelisah juga lah, macam nervous. So baru kan? Ya. Rupanya macam mana rasanya menerima berita yang apa ni isteri itu ada berbadan 2. Jadi macam saya sendiri pun terasa satu agak lagi sekali gembira, nervous apa. Bukan saja dalam masa yang singkat itu ataupun di tempat yang itu macam bukan saja ada tu, macam-macam perasaan ada. Benar. Apa seterusnya? Benar. Apa akan dibuat? Benar. Masa baru tahu kan berita itu. Jadinya kononnya lah kita akan mempersiapkan diri itu selama 9 bulan. Jadinya itu yang sudah tahu tuh masa mula-mula. Tapi syukur alhamdulillah yes. Memang syukur. Tapi macam mana ni 9 bulan. Dan tadi lihat perkembangan pelbagai persoalan demi persoalan datang dalam otak tani. Sebab saya ni sebagai orang baru dalam hal ni, kalau bagi abang atau sama asran banyakkan bertanya. Banyakkan bertanya. Jika tanya ada indung, alhamdulillah. Dengan indung lah tempat tani mengadu. Kalau di sekolah tadi, kalau di sekolah dulu, dah tahu soalan, tanya dengan cikgu. Angkat tangan, tanya cikgu. Angkat tanya dengan cikgu. Kalau dah tahu soalan, cikgu boleh aku makan? Bukan tu. Katanya soalan kan? Bukannya akan makan. Salah tu. Jadi macam tanya dengan bapa, Pak, minta maaf Pak, ada berita baik juga. Jadi aku perlu nasihat daripada kita Pak. Dulu Pak, masa kita mendengar Mama bertiankan aku, apa perasaan kita Pak? Jadi kita dengarkanlah. Bukakan sekejap hati tani, minda tani, lapangkan sekejap. Tani terima seadanya apa. Sedikit sebanyak apa yang Bapak share ke tani, Mama share ke tani. Ia tah jadi satu petunjuk untuk tani, satu persediaan untuk tani. Jadi tani boleh mempersiapkan langkah tani, corak langkah tani macam mana. Beza lagi tu saran. Kalau bapa macam mana nasihatnya? Kalau mama lain nasihat. Mama lebih kepada kesihatan. Kalau bapa lebih kepada persediaan dalam mental. Kalau mama bersama kesihatan, kedua pantang larang. Lurus. Ada saja pantang larang yang lurus yang disarankan. Yang disarankan. Makan minum apa, pakaian apa, bila keluar masuknya, tidurnya berapa. Kadang-kadang jadi cabaran juga bagi diri sendiri atau isteri. Kadang-kadang si isteri, keluarga si isteri sporting saja kan. Ini kalau keluarga lelaki, keluarga mentua aku ni ada sajanya pantang larang dirinya. Jadi tani sebagai suami, tani pujuklah isteri. Demi kebaikan ke tani juga. Lurus. Kedua, abang lanjutkan ke depan. Apa perasaan asran ketika lahirnya cahaya mata yang pertama? Masa pertama tu sebenarnya kan pingsan. Kan pingsan sudah. Faham. Macam satu saya takut lihat darah. Tidak dapat lihat darah.
mula-mula kepalanya keluar. Oi, gimana nih? Kan pingsan ya kan, kan pingsan kan gugur lah. Oh. Sekali macam, kenapa? Atau dapat darah. Jadinya paksa ditutup lah mata. Satu. Masa nama anak Ashran Amar, masa Amar lahir, Ashran mesti telepon ataupun video call dua mama. Mama Ashran sendiri, Sama mama tua. isteri. Mama tua. Mama tua Ashran jauh di luar negeri. Mama Ashran di luar. Okay. OT, bukan OT, apa tu namanya? Tempat adalah persalinan lah. Tempat labor room lah. Labor room. Kita dua telefon tu mau jadi video call, menerangkan, mau bagi support apa. Asal lagi berfikir macam kan pegang telefon lagi, anak lagi keluar. Ya, isteri lagi. Isteri lagi macam melawan, lagi mengerang kesakitan kan. Jadi macam gembira juga, cepat laju keluar. Sekali sudah keluar, kira sepenuhnya memegang anak Amar kali pertama tu mau kan diazankan kan. Macam indah sangka lah. Indah sangka title jadi bapa tu termasuk di sana. Yes. Setelah dari saat Tani lahir keluar daripada rahim mama Tani, Tani cuma akan tahu cerita sebenar Tani apabila Tani sudah masuk alam berakal. Okay. Jadi ketika itu Tani belum memahami. Orang ketua Tani melarang Asran jangan cuman nak. Asran jangan cuman nak. Tani kadang-kadang au ma au pa, kadang-kadang au tapi lepas. Ada jenisnya je, anda semua. Itu cara komunikasi orang dengan anak je lah. Kayak macam ke Tani je lah. Jadi Tani macam ambil sambil lewat. Ambil sambil lewat. Orang tua Tani akan mengatakan Asran jangan cuman ni. Babah ni dulu makan garam daripada kawan nak. Selalu menggunakan bahasa macam tu. Mama macam tu. Mama selalunya melawankan tu. Kalau bapa macam larang, Asran kau ni macam ni. Kata mama sekarang, jangan cuma tu jangan cuma tu bapanya. Kesian Asran tu. Bisa-bisa kita cakap macam Asran. InsyaAllah. Selalunya mama lah yang melawan cuma tu. Bapa yang keras. Kalau bapa ni, kalau katanya indah-indah. Terus. Kalau mama katanya indah, tapi di belakang mendulur tu. Boleh lagi lah. Boleh lagi. Kata boleh tolak ansur sikit lah. Jadi berbalik lagi dengan saat menyambut kelahiran anak. Bila Asran melihat macam tadi kan, Asran melihat kepalanya keluar daripada sana, akan flashback walaupun dapat sedikit. Ya Allah, macam manalah rupanya perasaan bapakku melihat aku keluar daripada rahim mamaku. Selepas 9 bulan, minta maaf abang macam mungkin sedikit Asran akan teringat. Ya Allah, macam manalah pengorbanan mamaku. 9 bulan menahan sakit, pantang larang. Bapa aku bekerja semata-mata untuk menyambut kedatangan aku ke dunia ni. Mama bapa aku melarang jangan cemani. Ada sebabnya. Jadi sekarang aku sudah bertuah, dibagi peluang oleh Allah menjadi bapa. Sekarang tibalah masa aku untuk merasakan apa yang dirasakan bapa aku selama ini. Macam abang je lah. Okay? Abang dah mengatakanlah baik sangat, jahat pun InsyaAllah mungkin ada, tapi Tani dah mau expose lah. Biar Tuhan saja yang tahu. Setiap manusia macam kita pasti ada buat kesilapan. Jadi apabila di dalam situasi itu kita akan rasa sedikit penyesalan. Gembira ada. Asran tadi macam terkajut dapat melihat darah pada ini. Dan dalam itu on top of it is adalah kegembiraan. Sebab Asran berjaya sebagai seorang lelaki menerima kata orang anugerah daripada Allah. Telah dikurniakan harta seorang isteri. Yang mana kata orang untuk melengkapkan susunan rusuk Tani sebelah kiri yang kurang. Okay, itu tanggungjawab ke Tani menjaga isteri itu. Artinya bila Tani sudah mendapat isteri yang telah diperkenankan oleh orang tuanya, tanggungjawabnya adalah daripada ke Tani. Tani yang menguruskan. Kalau sekiranya kita mengabaikan, sama saja macam Tani melempiaskan kata orang nafsu saja kata orang. Jangan dah untuk melepaskan, untuk membuktikan pada orang bahawa aku ni lelaki, aku ada isteri, aku ada anak. Tapi inginkan membuktikan sebenarnya sebagai seorang lelaki. Jalankanlah tanggungjawabmu sebagai seorang anak kepada orang tuamu yang masih ada, seorang suami kepada isterimu, seorang ayah kepada anakmu. Jadi selepas itu, bila Asran mula kata orang meniti hari-hari yang mendatang,
bersama dengan seorang lagi insan baru, Asran memang sudah jadi anak lah, anak kepada sepasang suami isteri. Sudah menjadi menantu kepada sepasang suami isteri lagi. Sudah menjadi suami kepada seorang isteri dan sudah menjadi bapa kepada seorang anak. Jadi timbullah satu perjalanan baru buat Asran. Ya Allah, terima kasih ya Allah kerana telah mengurniakan harta yang indah dapat ku cari di mana-mana. Carilah di kedai mana sekalipun. Mana ada? Wasna, nada. Oh, nada. Nada. 180, nada. Nada. McDonald, nada. Tapi Allah saja yang dapat begitu. Lurus. Perbaik pun kata orang kalau Asran indah dikurniakan secara sah daripada diri sendiri, mungkin Tuhan hadirkan anak, angkatkan anak pada indah sama je lah. Tapi kasih sayang tani janganlah kata orang dibeda-bedakan lah. Macam kan abang tanya sama Aslan waktu lahirnya anak itu, sebelum lahirnya si Amar, apakah Asran pernah membuat rancangan, ya Allah kalau boleh anakku perempuan awal ni. Yang pertama ni aku nak perempuan. Atau kadang-kadang, bang aku mau lelaki bang. Oh bang. Pernahkah sama isteri macam tu? Ataupun macam kamu suami isteri, bang perbaik binikah lelaki-lelaki bang. Tadi terima saja bang. Lurus. Kami macam-macam tidak ada mau merancang apa jantina anak itulah. Kami nak maulah. Biar tah apa Tuhan yang mengaturkan. Pasal bukan kita ni yang mengatur jantina anak kita ni apa kan. Jadinya biarlah Tuhan pilih itu. Jadi sekarang Amar umur berapa? Masuk 2 tahun lebih. Alhamdulillah sepanjang 2 tahun itu pejam celik dengan keadaan kerajaan tani sekarang ni yang selalu memakan masa ke tani. Masa tani kata orang macam mana? Pinjaman saja. Lurus. Kadangnya sebelum tani dapat menyelesaikan atau menamatkan masa tani yang tani rancang, Tuhan tu kaya, ya ambil dulu. Tapi kalau sekiranya Allah tu macam memberi peluang, alhamdulillah katanya lanjutkan lagi. Lanjutkan. Tapi dalam kehidupan tani seharian, kalau boleh hargailah hari-hari tani itu, anggaplah bahwa hari itu ada hari terakhir tani. InsyaAllah. Jadi itu membuatkan tani semangat untuk memperjuangkan, mengatur apa-apa yang perlu tani sediakanlah untuk hari-hari mendatang. Umur 2 tahun lebih kan? Masih panjang lagi perjalanan. Jauh lagi perjalanan. Mungkin ada sudah perancangan. InsyaAllah. Ada lagi lah insyaAllah. Tapi surprise. InsyaAllah. Okey, soalannya ni bang. Kajap abang pindah. Oh silakan. Pindah. Okey. Ada macam ada tanda tanya lah. Macam kan abang sudah berapa orang anak bang? Dua lah. Alhamdulillah dua saja. Okey. Ada tanda tanya juga. Maksud gue macam ada orang cakap kalau dari kosong ke umur ke-2 tahun macam mana sekian ulahnya. 2 ke 5 ada sekian ulahnya. Jadinya adakah benar ke tu bang? Macam mana tu bang? Kalau sudah anak pertama. Jadi perjalanan umur orang itu ada perbezaan dari segi macam ketani kah sebagai bapa atau macam mana tu bang? Okey. Kalau pengalaman abang lah, anak pertama perempuan. Okey. Berbeza anak perempuan dengan anak lelaki. Anak pertama perempuan, hari-hari yang diharungi, melihat macam mana yang membesar. Kebanyakan selalunya anak perempuan ni lebih rapat pada bapaknya. Kalau macam abang, anak perempuan abang tu, dia lebih suka dengan abang sebabnya mungkin kerana lawan jenis tu barangkali. Ataupun mungkin kerana abang tu terlalu, macam mana kata orang, terlalu terikat dengan perasaan dengan anak. Sebab anak pertama, anda kisahlah lelaki perempuan. Anak pertama memang tani iski lah. Ibarat tani baru lepasan sekolah, tani kan dah kerja. Angan-angan kan mendapatkan telefon. Contoh. Jadi tani dah bekerja. Bapa mengajar nanti ada usaha layan nanti bapa. Once kita dapat telefon perbaik, telefon kayunya orang dulu. Nokia. Iski sudah tu dapat. Kita ibarat macam anak ni. Iski sudah. Jadi interaksi seorang ayah dengan anak tu tertakluk pada macam mana perasaan yang dikawal oleh ayah tu sendiri. Kalau macam ayah tu kata, ini dah. Lagi nenek dah tinggal. Macam kalau abang pelajari cara memandikannya, cara membancuh susunya, cara membagi makannya. Iski bila sudah melihat dia berselera. Kalau baby lahir, Ian dah tahu kan. Belum ada apa-apa komunikasi.
Tapi Tani sebagai seorang ayah, Tani dah tahu apa language-nya. Language-nya adalah menangis. Lurus. Masakan pokok bergoyang kalau ada angin bertiup. Benar juga. Tentu ada sebabnya kenapa baby nangis. Mungkin sebab yang mengantuk, mungkin sejak lapar, mungkin kembung perut, mungkin sakit kepala. Kalau macam Tani dewasa, macam Asran lah. Lai sakit kepala bang, urutkan. Tahu. Dah satu arahan. Satu menyatakan sakit kepalaku. Kedua arahan, urutkan kepalaku. Selesai jangan lupa terima kasih. Terus. Karena baby mana tahu. Jadi Tani dah tahu macam anak Tani daripada berkomunikasi. Tani cari tahu lagi. Kadang-kadang telefon mama mentua, kadang telefon mama. Mak, kalau Syala ini menangis kenapa mak? Apa sebabnya mak? Apa pendapat kita mak? Kadang-kadang orang tua, cuba lihat urat arah seringnya tu. Oh, ada juga. Ada lah. Menurut pengalaman abang lah. Oke. Cuba lihat arah sininya. Kanyat-kanyatkah, macam manakah ke arah sini. Artinya anak tu sakit kepala. Baru tahu. Abang pun baru-baru je tahu. Kalau macam kembung ya macam mana kata? Ketat, kencang. Sanak. Ada minyak kayu putih, kan ada. Semualah diajar. Oleh kerana anak-anak sudah besar, abang pun lupa sudah. Jadi Asran tadi soalannya tadi macam mana perbezaan yang kedua orang meningkat-meningkat. Setiap umur tu ada kan dia perbezaannya. Okey, perbezaan anak perempuan dan lelaki. Anak abang yang perempuan ia cepat menangkap. Cepat menangkap. Abang suka communicate dengannya. Balik saja kerja, ia akan sambut abang datang. Sebab apa? Datang saja, Assalamualaikum nak. Walaupun dah faham, abang bawa cerita saja. Cerita, ia akan terpinga-pinga melihat kita ni. Artinya, apa saja yang Tani cakap itu, dalam 100, mungkin 10 ada landing di sini. Ibarat Tani cakap tu ABC, kan ada few letters, macam kartun tu, perkataan tu landing di sini. So, sedikit demi sedikit, dia akan create satu almari file-file tu. Hari ini sepatah kata baba, second mama. Sometimes you'll be surprised one day macam bibon baba, you'll be so excited. Lurus. Lain menjawab baba lain. Lurus. And then your wife akan excited. Mama bilang mama. So you'll be one of your greatest moment lah. Lurus. Simpan dalam filemu juga. Kan yang laki-laki lambat sedikit. Yang laki-laki lambat sedikit. Tidak pulang semua lah. Tidak semua. Ada segelintir. Ya perbezaan kan Asran tanya. Terus. Perbezaannya. Daripada umur 0 ke 2. 2 daripada 2 nanti dia akan sudah mula bertatih, belajar bercakap. Kalau tidak pun merunggau. Dan perkataan dia akan menggunakan bahasa Jerman tu. Tani pun dah tahu. Tani pun dah tahu. Macam anak buah tu kan dia belajar macam telefon. Tani menyebut apa ni telefon? Macam dia main telefon. Apa ni lah? Ni telefon dan ajar. Ya kadang-kadang ada yang anak buah abang tu yang just speaking. Handphone nya cakapnya macam mana? Handphone. Padahal handphone. Tani faham. Tani iakan saja. Satu ketika nanti sudah akan tahu apa itu perkara itu baru Tani betulkan. Bukan handphone. Anak abang yang lelaki dibawa ke hospital. Kan tak bulan berinjikan tu. Doktor melihat progres fikiran anak, tumbuh saran itu macam mana. Komunikasi Indo dengan anak macam mana. So, ia akan bagi beberapa gambar. Ini apalah kalau ia doktor akan tahu macam mana Indo mengajar anak tu kalau di rumah macam mana. Kadang-kadang ada yang Indo cakap, ini apa? Miau. Miau. Padahal sepatutnya kucing ataupun cat. Ini apa ni? Mu-nya. Karabau, patutnya sapi kah, karabau kah, kau kah. Jadi di sanalah nanti kedapatan dari doktor, macam mana rupanya mengajar anaknya di rumah. So ia akan bercakap lah, ia akan setuju. Kalau boleh kita ajar anak kita, kalau kan mengajar benda-benda macam ni, biarlah straight to the point lah. Terus. Jadi berbalik lagi pasal tumbuh saran tu tadi, lari daripada anu pulang, bang punya tu tadi lah. Setelah menjangkau 4 tahun ke 5 tahun, fasa durang 2 ke 4 lah. Fasa apa kata orang, ingin mengetahui. Ingin mengetahui. Macam pernah kawan anak kepada rakan lah, ia tunjukkan video, bang ini anakku bang. Lucu kita lihat ulahnya bang. So di sana abang tanya, cuba lihat ulah anakmu apa ya buat?
ya picit-picit benda ni, ya buat ini, ya lihat balik-balik. Di sana sudah nampak sifatnya ingin mengetahui, Okay. which is good. Artinya perkembangan otaknya tu sehat. Kadang-kadang anak tani duduk-duduk diam saja, tidak peduli. Something wrong with him atau her. So Cuma itulah dia punya itunya. yang lagi satu Okay. daripada segi pemakanan. Pemakanan, okay. Makanan. Kadang kalau makan yang sehat, tani ikut sekian jam makan apa, sekian jam makan apa, pukul berapa mula makan, pukul berapa akhir makan. Kalau macam isteri yang si ibu-ibu, selalu digalakkan bagi susu dadah lah. Untuk lebih baik. Tapi kadang-kadang dah jual dapat dipaksa. Ada masalah juga si ibu ni kadang-kadang dah dapat produce satu. Jadi zaman moden sekarang ni pelbagai jenis susu sudah. Susu apa? Susu tepung. Okey, kalau macam Asran, si Amar masih macam mana? Sudah dah kah ataupun susu Sepenuhnya. sepenuhnya? Langsung nada susu tepung. Sebab Amar allergic. Amar ada eczema, major lah eksemanya. Jadinya kalau mau apa ni? Kalau macam minum pelbagai susu ndak dapat. Kurang pasti dengan oat milk lah. Yes. Itu. Tapi kalau susu yang pernah kami coba, banyak brand lah kami coba. 5-6 brand coba muntah. Lepas tu demam. Muntah demam. Jadi daripada menyiksa Amar, biarlah sepenuhnya susu dadah. Sampai sekarang masih. Ya, Alhamdulillah. Sampai ni Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi biasalah ibu-ibu memang macam mamanya pun rasa ngalih lah. Macam sentiasa itu. Kalau pagi ndara nyusu. Jadinya masa tidur sebelum kerja nyusukan. Kerja makan. Lepas tu apa ni? My wife kerja. Amar makan saja. Tapi you punya portionnya banyak untuk mengganti susu itu lah. Biasanya kalau masa kebanyakan kanak-kanak susu tepung. Tapi Amar enggak. Makanan. Nasi 2 mangkuk. Sama sup ayam. Setiap hari. Pasal itu favoritnya. Yang lain dia nak mau makan. Artinya Asran sudah semakin mengenali siapa itu Amar. Lurus. Siapa isteri. Lurus. Ya. Jadi isteri sudah menjalankan tanggungjawabnya untuk Syamar. Asran pun menjalankan tanggungjawabnya juga untuk dorang dua ni sekali. Lurus. Lagi satu, Amar rindu tak saat-saat berjumpa Amar kali pertama dengan Amar sekarang? Oi. Mana itu? Faham maksud soalan abang tu? Perbezaan. Lurus. Okey. Ingatkan lagi lah kata-kata abang ni. InsyaAllah apabila sudah usia 5 tahun, kenangkan balik. Okay. Sekarang zaman moden, video ada, kamera lurus. ada, gambar ada. Kalau zaman-zaman dulu mana ada, ingat dalam sini saja. Jadi akan datang bila sudah sampai ke fasa sekolah. Okay. Sampai fasa sekolah di mana akan berlaku lagi satu perubahan yang mendadak bagi dia. Sebab selalu di rumah ia cuma kenal Asran, mamanya, neneknya. Lurus. Dan mama menakan antinya. And then sampai ke sekolah, ia akan bertemu yang sama umur dengan dia, sama peringkat, sama fasa dengan ke dia. Cabarannya di sana adalah macam mana caranya aku memulakan interaksi dengan orang ini. Okay. Kalau ia macam jenis tani kedua, kali pertama tani jumpa, tani klik, insyaAllah dah lama jumpa. Lurus. Okay. Tapi macam anak-anak kan ni, ia rasa kebaruan. Lurus. Tapi ada juga anak-anak abang yang macam, adalah anak kawan abang tu, abang jumpa masa baru beberapa bulan. Okay. Okay, ia belum, habis-habis pun ia lihat saja, dia kenal. Lepas tu, few months later, ia sudah besar, jumpa lagi. Sudah tu, 2 tahun umurnya kemudian baru berjumpa. Abang baru ke bersalam, bukan ke bersalam tapi minta kipak. Okay. Itu jenis anak yang happening, yang kata orang jenis yang di masa akan datang senang jadi kawan. Macam jenis tani ni lah. Okay. Ada yang jenis macam orang berjumpa dengan orang, ada tanya, ada jawab. Ada tanya, ada jawab. Ada macam tani duduk kadang-kadang, even dia berjumpa. Tani sudah mulakan cerita, tak tahu klik. Macam lama sudah kenal. Lurus. Itu jenis orang-orang tu lah. Salah satu daripada cara komunikasi je lah. Okay. Macam setelah ia sekolah, kadang-kadang ia nama sekolah tu, ia mau ikut Asran balik je. Bah nama sekolah bah. Mau ikut babah balik. Ya.
Jadi sana satu lagi cabaran. Aduh, macam mana aku akan membuatkan ia sukakan sekolah. Itu Asran sudah mengongsikan tanggungjawab Asran sebagai seorang indong dengan cikgu. Lurus. Apakah Asran sudah bersedia untuk memberi kepercayaan kepada cikgu itu? Apakah cikgu itu dapat menandingi, menyamai dengan macam mana cara Asran melayan anak? Lurus. Cikgu kan, okey, kita Asran yang kita susah, kami menjaga anak kita. Kami akan jaga anak kami sendiri. Indahkan sama. Lurus. Balik sekolah nanti posting Asran akan, macam mana? Mar, sekolah macam mana Mar? Amar akan rasa excited kalau rasa benar-benar excited. Lurus. Amar akan rasa sedih kalau ia benar-benar sedih. Ia akan komplain. Ia akan komplain ada Amar. Kalau ia macam syok bah, banyak kawan bah. And then on that day onwards, bertambah-tambah cerita lagi lah sampai meningkat. Asran boleh bagi kepercayaan Asran kepada anak apabila Asran dapat melihat bahawa anak Asran tu boleh macam mana kata perkataan sesuai ya, berdikari. Okey. Berdikari doesn't mean kita yang sudah berumur, sekanak-kanak pun boleh. Let's say lah Asran sama ia saja. Okey. Single father atau single mother lah. Ia je ayah, ia je ibu yang menjaga anak macam ni. Dalam pada tu sebelum ia sakit atau sebelum ia ada, ia harus didik walau umurnya 2 tahun 3 tahun. Biasakan walaupun dia pakai pampers. Ada kadang-kadang tanya ajar. Okey. Kata kalau abang dulu wiwi atau pu. Kalau wiwi air kecil, kalau pu air besar. Okey. Ada rasa mau wiwi, tanya saja. Sekejap dalam 15 minit sejam tanya. Kalau ada rasa kalau wiwi dia jamban, ajar macam mana caranya. Lepas satu pu sama jawab. Kadang-kadang otaknya bekerja dengan baik dan daripada didikan tani, insya-Allah macam satu miracle buat abang. Belum umur 3 tahun, ia keluar agak abang. Masa tu abang di rumah seorang diri dan dia keluar, abang tu sakit kepala, tiba-tiba ia datang ke bilik. Okey. Bapa kau bawa pampers? Ia sudah buka pampers. Okey. Tanya, baby sudah. Itu masa enggak, baby buka, baby di jamban. Wah. So surprising ni. So that's mean anak perkembangan otak tu menerima dengan cara tani didik ia bah. Okey. Jadi ia tak kadang-kadang kalau ada parents yang anaknya pintar macam ni, bersemangatlah untuk menyekolahkan anaknya. Sebab kalau sekolah tadika, soalan yang pertama tanya, anak kita pandai beritahu wiwi atau po? Kalau tidak pandai, jadi beban bagi durang lah. Walaupun sebenarnya itu tanggungjawab durang. Sebab durang mana dapat handle anak kita sebagaimana tani handle. Salah, tani lebih tahu lah sebenarnya. Tani lebih kenal. Tapi ada abang mention tentang pasal komunikasi itulah. Yang pasal komunikasi itu, ini kira tadi forward lah sedikit lah. Okey. Sekiranya sudah besar. Berapa umur anak abang masa ni? Yang tua masuk 22. Okey. Dan bungsu masuk 17. Okey. Yang tadi ambil yang tua dulu lah. Okey. Jadi yang tua tu sebelum dia masuk umur dewasa, contoh 18 ataupun 20, macam mana abang communicate sama ke dia? Macam mana abang awal menjaga masa umur bila tu? Umurnya contoh masuk dewasa. 18 lah. 18 lah. Okey. Macam mana? Jaga Perbezaan tipsnya lah terus. Perbezaan anak perempuan dengan laki-laki. Perempuan cepat dewasa. Itu pengalaman apa? Cepat dewasa. Kalau dibandingkan dengan lelaki. Macam abang sendiri dulu lah. Masa abang umur damit dulu. Maksudnya adik-adik abang yang perempuan dulu. Lebih dipercaya oleh babah dulu. Abang ni lambat sikit. Adik abang lebih berakal daripada abang. So, ia perempuan. Okey. Macam anak abang tu. Pada umurnya 9 tahun tu. Ia senang abang susun. Maksudnya susun atur. Kan tadi kan jalan sini. Pakai pakaian ani kasutmu. Ani pakaianmu. Ani seluarmu. Itu. Bila sudah meningkat dewasa dalam 14 ke 15. Ia sudah tahu dunia media. Dunia sosial. Lurus. Okey, fashion daripada TV apa, walaupun masa tu belum ada handphone daripada TV. Lihatnya lawa macam mana. Keinginannya sudah timbul dari sana. Ingin mencuba. Lawa mau macam mana InsyaAllah kalau rasanya mampu, tani adakan lah.
Tapi dalam itu tani terapkan masih keagamaan tani. Okay. Di mana batas-batasnya. Okay. Boleh ya pakaian macam ni dalam TV, tapi janganlah sama. Oh. Kalau dalam TV itu skirtnya pendek, panjangkan. Kalau bajunya ketat, tani longgarkan. Jangan lupalah yang tani ni asal-usul tani macam mana kan. Dalam pada moden itu, keagamaan tani jangan lupus. Lurus. Yang lelaki sama juga. Bila sudah meningkat dewasa, pelajaran itu agak kurang sedikit dan sebagian lelaki memang ada karas sikit. Oh, karas kita. Karas sikit macam mana? Indah pulang memuji lah. Tapi Alhamdulillah kalau anak abang Indah pernah membalas balik. Alhamdulillah. Kalau macam abang cakap jangan, ia Indah pulang jangan, ia diam, tapi pelan-pelan dia buat. Dia tetap buat juga sampai abang kedapatan daripada yang lain. Okay. Itulah salah satu. Bukannya mengaibkan anak lah, cerita yang benar lah. Jadi cara pada mula-mula dulu abang bila mengetahui benda macam ni memang rasa panas di dalam badan tu. Jadi marah, terpaksa meninggikan suara. Sudah lama-lama mendatangkan salah pada diri abang sendirilah. Terganggu kesihatan. Tidur pun dah lena, pikiran pun susah. So cara abang waktu mendidik diorang waktu damit, kanak-kanak ni kan, yang dah berakal kan. So, if you cannot be them, you join them. Kalau Asran dah dapat bertukar, paling jadi sama bahasa dengan Amar. You cakap bahasa British, bahasa Jerman. You cannot tukar macam tu kan. You join saja. Abang pengalaman dulu pernah jadi guru simpanan di sekolah swasta dulu. Menjaga kanak-kanak lah. Abang suka kanak-kanak. Abang tagur dah merhati, okay, jangan kamu macam ni. So abang duduk di sana, ikut join durang di sana. Secara otomatik, durang lihat apa yang abang buat salah. Cikgu salah, bukan macam ni. Salah cikgu. Secara otomatik, yang Tani cuba sampaikan tadi, sampai ada durang. Okay. Itulah prinsip, if cannot be them, you cannot be them, you join them. Dari sana, dalam segi lain, kalau sudah besar, prinsip itu agak sukar lah. Sebab kanak-kanak zaman sekarang ni lebih advance daripada ketani. Jadi prinsip if you cannot be them, you join them terpaksa ditukar kepada psikologi. Tani ajar secara psikologi. Macam salah satu padanya anak abang macam dia suka ikut jalan malam-malam. Dalam pada tu abang marah. Jadi satu hari nanti dia bercerita, bahnya si anu bahnya rupanya malam tu yang akhir balik baik je. Aku balik awal bahan. Kalau indah bah sebenarnya dapat. Lain kali kalau anu ikut saja. Kesian juga. Apa gugur kah? Oh patah kakinya bah kena langgar lari bah. Baik je aku balik awal bah. Kenapa kau dah ikut? Ikut sajalah. Sama-sama kamu patah kaki. Psikologi. Jadi aku berfikir, kenapa babah aku menyuruh? Sedangkan barang itu bahaya. Jadi esok lusa ia akan berfikir sana. Abang nasihat, bah jalan ku dulu bah dengan siapa orang yang akhir balik kan. Terus dia berbalik lagi akan berfikir. Hari itu babah marah aku ya. Ini dia marah. Ada sebabnya dia. Kalau otak yang sehat dia akan berfikir semua tu. Kalau otak yang sehat, babah suruh yes. Freedomnya. Itu peringkat-peringkatnya tu. Cuma kadang-kadang bila Asran kalau bawa Amar, sini kedudukannya. Lurus sebelah kiri. Kipak. Sini kah? Kiri kanan. Sini kah? Kalau anak abang yang perempuan, dia tidur di dada abang. Sama. Amar sama. Tidur di dada. Kadang-kadang dia dah tidur sama abang sama mamanya. Lain lagi caranya. Tapi sudah besar ni. Susahlah. Lain lah. Macam abang, macam mana kan gendong anak abang pun besar daripada abang. Ya suatu hari nanti akan berlaku pada Amar. Lurus. Itulah abang beritahu tadi kan. Kata orang masukkan kenangan-kenangan membesar dengan si Amar di satu tempat. Filekan dalam fikiran itu. File pertama saat dia lahir. File kedua saat dia baru memanggil Amar Babah. File ketiga dan seterusnya sampai membesar. Satu hari nanti Amar akan terduduk sendiri apabila kali pertama Amar akan menjawab. Bukan abang berdoa. Suatu hari nanti Amar akan rasa macam ia perlu menjawab pada
Asran. Perlu Indah mempersetujui dengan Oh, paham. Asran. Lurus. Kalau Asran cakap macam ni, satu hari ni jangan Asran terkajut. Salah tu bah. Macam mana ni bah, macam ni. Okay. Asran akan flashback dan rindu. Kalaulah boleh aku jumpa Amarku dulu semula. Kalau boleh. Kalau boleh. Macam abang sudah jauh daripada anak perempuan disebabkan komunikasi yang tidak indah-indah tu lah. Lancar lah. Indah serasi lah maksudnya. Nada Indong yang sayangkan anak. Abang sendiri faham. Macam itulah Indong sayangkan ke Tania. Ia jaga ke Tania macam itu. Ia melarang, contoh abang cakap, melarang ada sebab. Jadi itulah juga bila kita ada anak, Tania melarang durang dano. Macam mana rupanya perasaan ayah punya, ayah bapa mama bapaku dulu melarang aku macam mana rupanya jadi Indong. Jadi bila sudah tiba saatnya bila Asran melarang Syamar tidak peduli lagi. Masya Allah, Amar akan rasa macam Amar tu gagal bah. Oh, paham. Itu kalau cepat down lah, kalau ada sokong ada berdiri lagi. Kalau macam single father, memang siapa yang akan menyokong? Siapa yang akan menyokong? Allah sajalah. Berdoa dengan Allah sajalah. Allah bagi petunjuk semana. Sabar saja. Tani kan meneraki, Tani kan menyampai tangan. Tani salah. Lurus. Tani salah. Mengapa mesti dipukul anak tu? Sedangkan anak tu harta. Jadi oleh karena komunikasi inilah maka abang sudah. Dia jualah abang beritahu terpisah matilah. Oh, inilah. Ia masih ada. Atas nasihat kawan-kawan, jangan disumpahi, jangan dimarahi, doakan saja baik. Kecewa memang kecewa. Kalau seandainya ia rasa umurnya tu sudah cukup buat ia melebarkan sayapnya terabang, abang biarkan. Kalau seandainya sekarangnya ia ni terabang di langit ketujuh, abang doakan semoga ia selamat sampai ke destinasi yang ia tuju. Mungkin sebab ia sudah memilih jalannya. Tapi seandainya bila berada di langit ketujuh, ada kalanya Tuhan akan bagi cobaan di mana ia akan terlanggar awan hitam, disambar kilat, gugurnya ke bumi itu nanti. Siapa dulu dilihatnya? Siapa dulu diingatnya? Saat dia susah, siapa dulu? Kalau seandainya ia mengutamakan kawannya daripada indungnya, saat dia gugur, siapa dulu berada di siriknya? Ya, terus hilang seorang, tapi apa sabar, doakan dari sejauh. Setiap sujud terakhir doakan yang terbaik untuk anak. Jahat macam mana pun anak. Abang pun selalu ajar dengan anak-anak. Kadang-kadang kawan-kawannya bully, baba mau kerja nikah, baba mau nikah. Anak-anak mudah tersentuh. Baba beritahu, kalau seandainya baba ni pembunuh, perogol, pencuri ni, baba tetap baba kamu. Tanggungjawab baba selama ni dengan kamu ini dah pernah putus. Walau macam mana susah sekalipun, perit matahari, hujan basah, baba tetap membanting tulang 4 kerat selagi hayat dikandungnya. Yang dikandung hayat untuk anak. Terpulanglah pada anak untuk mengingati. Sebab kalau abang kan sesal, abang cuma akan memikirkan, inilah yang dikatakan karma. Satu ketika dulu waktu indung abang bekerja keras, bapak banting tulang. Belajar tak benar-benar. Kau lihat bapak ni kerja, pelajaran dia cukup tadi. Kerja berpanas. Bapak mau kau belajar benar-benar. Bapak nak kira apa cita-citamu. Bapak dah dapat ngatur masa depanmu. Cuma bapak mau kau jadi anak berjaya, senang daripada bapak. Bapak tidak minta 1 sen pun duitmu. Itulah. Itu je yang abang gunakan pada anak-anak. Terus. Baba hendak minta kamu bagi duit untuk baba. Baba hendak minta kamu bagi nama untuk baba. Baba cuma minta kamu berjaya di masa depan. Kejayaan kamu, kebahagiaan kamu, kebanggaan baba. Kenapa baba bangga? Sebab doa baba dikabulkan Tuhan. Baba sentiasa mendoakan kejayaan kamu. Sampai sekarang, abang sudah lama Indah ada mendengar kabarnya. Ada melihat. Berapa tahun so? Berapa lama bang? Ada setahun macam itulah. Nggak ada komunikasi langsung. Nggak ada komunikasi itulah. Jadi yang abang ada yang kedua saya lah.
Yang kedua laki-laki, ya takkan berbeza, yang laki-laki lebih beza lah. Walaupun dia keras tadi, tapi abang gunakan kesilapan abang dalam komunikasi dengan yang pertama. Kalau cara ni gagal, abang ubah sikit, cuma dia abang komunikasi dengan yang kedua dengan harapan yang sama masih, Okay. agar ia menjadi insan yang baik di masa akan datang. Mudah-mudahan dia berjaya di masa akan datang. Kita tadi tu berbalik lagi dengan kata Asran tadi, komunikasi. Komunikasi terus. Itu tu dalam arti tu komunikasi. Rasanya setakat itu dulu lah abang dapat kongsikan mengenai cara abang komunikasi dengan anak-anak lah. Jadi sekarang ni cuma abang masih teruskan perjuangan lah. Buat yang terbaik Langkah lah. mengharapkan terbaik untuk anak-anak lah. Paham. Kata orang, wala macam mana panas satu, matahari tu tetap salah satu pada sumber kehidupan kita ni. Terus. Wala macam mana pun dalamnya banjir yang diakibatkan hujan, tetap dia membuat ketani rasa dingin apabila ketani panas. Panas, hujan sering berganti. Ibarat Asran, isteri masak kopi sama kuah sama nasi. Bang, kopi bang. Bang, nasi ini lauk. Wah, kopinya steady hitam, lekat. Tiba-tiba Asran minum, tawar. Okay. Wah, kari. Sayang masak kari ni nyaman ni. Tawar. Kopi nada gula. Garam. Kari nada garam. Macam itulah kasih sayang ketani kepada sesiapa pun. Garam dan gula, itulah ibarat kasih sayang ketani. Kalau nada dua tu, dah lengkap. Terus. Dalam satu masakan. Dalam masakan maksudnya dah. Itu emosi pulang. Dah banjir lah pulang. Okey lah. Kemarin itu sudah jalan ceritanya bang. Ini cara kita ini untuk menutup punya pembicaraan inilah. 5 tips untuk bapa yang baru. Kepada bapa yang baru. Abang suka je tu. 5 tips. Okey, macam Asran pun kira baru je lah. Baru je. Baru lah, masih belum habis buka plastik tu. Belum habis. Masih ada lagi. Masih bayar bank lah. Okey lah, untuk Asran, abang nasihatkan sentiasa persiapkan dirimu daripada daripada segi imanmu, daripada segi kesehatanmu, kekuatan fizikal dan mental, serta kewangan. Semua ini digabungkan sekali. Suami dan isteri ibarat kaki kiri dan kanan. Cubit sebelah terasa. Jadi kalau dulu tani bujang, tani enjoy. Terus. Sudah ada girlfriend, enjoy itu lebih lah. Tapi banyak berkorban lah. Pengorbanan itu hasilnya belum tentu lagi kata orang yang terbaik buatmu lah. Kata orang, tanya ini mampu merancang, hanya menentukan. Belum pasti itu girlfriend akan jadi isteri. Tapi kalau sudah jadi isteri, orang tanya, Asran, kahwin kau sudah? Aku bekas girlfriend ku dulu. Pibunan. Kalau kita tahu bini ku ni bekas girlfriend ku dulu ni. Ex girlfriend ku dulu. Kalau orang memang terfikirkan, ini pibunan. Jadi untuk masa akan datang, seandainya Allah tu akan memurahkan lagi rezeki Asran, untuk mengenuiakan lagi satu cahaya mata adik kepada si Amar. Gunakanlah pengalaman Asran sewaktu membuat persediaan menerima kedatangan Amar. Dulu sudah A kan untuk Amar, tapi Asran kulu kilir kan. Hotel kasir. Untuk second time, Amar sudah buat persediaan dah. Pertama, aku akan melihat darah. Kedua, aku akan kontak 2 mama. Ketiga, aku perlu bagi masa. Sebab kadang-kadang tadi sudah jumpa lihat anak, lupa bini. Lurus. Ya macam masih ada handle willingness lah tu lah. Tapi anak dipegang dah tahu macam mana ni. Yes. Jadi dalam pada itu juga sewaktu Asran mempersiapkan diri untuk menerima yang kedua, Asran sekarang ini sudah memegang satu peranan penting di mana sebagai seorang ayah dan isteri. Kasih sayang isteri jangan kurang, dengan anak pun jangan kurang. Anak tu salah satu daripada asam garam yang membuatkan kasih sayang Asran dengan isteri semakin
makin kuat. Terus. Baik buruknya istri, terimalah seadanya. Memang 100%. Ia kurniaan Tuhan. Terus. Ia terima asran seadanya. Asran terima seadanya. Untuk sekali lagi persiapan untuk anak. Biarlah tadi yang mau bitu tadi. Boleh tu lah. Okay. Alright, itulah ceritanya guys yang dibincangkan dari Abang Awi. Kalau mau lagi yang detail or cerita lagi lebih panjang, InsyaAllah. tadi akan panggil Abang Awi lagi sekali. Nampaknya macam masa tu mencemburi kita ni juga. Cemburu benar ya. Jealous ya. Mungkin pas kata ni handsome benar. Kali apa? Terlampau siok sudah. Tanpa siap je. Minta maaf juga lah. Indah juga sangka di luar tadi perasaan abang panas. Dalam ni ada tadi rintik sikit tadi. Ada tiba-tiba bah? Ada tiba-tiba. Ada yang bocor. Benar lah. Masin-masin sikit. Masin-masin sikit. Okay guys, thanks for watching juga. And for those yang belum subscribe, jangan subscribe. Reverse Psychology. Kalau siapa yang belum subscribe, jangan subscribe. Stay unsubscribe. And also kalau kamu mau macam wanna share all this infos yang dari Abang Awi bagi itu, InsyaAllah. bagi sejarah orang yang mana tahu ada kawan-kawan orang yang Yes. baru lahir hari ini, tadi dia tahu, Yes. mata dorang need support, Yes. moral. Tani ini sama-sama manusia kita orang dah lepas daripada buat kesilapan. Jadi tani sharekan tu pengalaman tani boleh dijadikan iktibar untuk tani. Okay. So terima kasih bang. Sama-sama Asran. Terima kasih sudah jemput abang. Mohon ampun dan maaf jika ada salah tersalah kata, terlebih emosi. Bagus pulang tu sebenarnya. InsyaAllah di episod lain tadi kita ketawa lagi. Terus, yang mana tahu yang lagi seram? Ya, InsyaAllah. Mungkin. Ngam. Jadinya kita akan show nanti ada lagi cerita Abang Awi. Tadi kan kenal Abang Awi more lagi lah in the future. So stay tuned and thank you. Assalamualaikum.